Selangor FC terus menjadi pencabar utama pendahulu Liga Johor Darul Takzim JDT apabila menewaskan Kuching City FC 4-0 di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya MBPJ malam tadi. Kemenangan itu menyaksikan Selangor FC kini berada di kedudukan kedua Liga Super dengan mengumpul 22 mata selepas 10 perlawanan. Skuad Gergasi Merah kini hanya 3 mata di belakang Harimau Selatan yang kurang 1 perlawanan. Babak pertama menyaksikan tuan rumah menampilkan permainan agresif dan berjaya beroleh gol awal melalui Ronnie Fernandes pada minit ke-11. Bersambung babak kedua, pemain import baharu Selangor FC Ali Olwan menjaringkan gol pada minit ke-67 untuk kedudukan 2-0. Gergasi Merah terus melancarkan serangan dan menambah jaringan pada minit ke-75 melalui Umar Eshmurodov. Pasukan pelawat kemudian dihukum lagi dengan jaringan Alvin Fortes pada minit ke-80 untuk kedudukan 4-0 sehingga tamat perlawanan.